Auda kembali menerusi Rampai Pagi dan seterusnya ini kita akan mengikuti bersama dalam segmen Bisai Tahtu di mana kita berbicara mengenai dengan 3 pelajaran hidup yang banyak orang gagal faham dari peringkat awal kehidupan. Dan alhamdulillah Isya, pagi ini kita menjemput seorang tamu undangan kita yang merupakan adik asing lagi sebetulnya di studio Rampai Pagi. Jadi kita terus sahaja perkenalkan bersama dengan kita Yang Mulia Tuan Rusli bin Bujang, iaitu kaunselor profesional. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berpuasa. Terima kasih, selamat berpuasa kembali lah untuk intan semua izjualah. Ya, alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Walaupun kita dalam keadaan berpuasa dan juga suhu pada saat ini ya Tuan ya, terutama sekali di negara kita yang fokuskan agak panas, jadi mudah-mudahan tidak menjejaskan kualiti berpuasa kita ini, insyaAllah mudah-mudahan ya. InsyaAllah. Ya, baik, dalam segmen kali ini ya, kita memperkatakan mengenai dengan 3 pelajaran hidup yang banyak orang gagal, iaitu gagal faham di peringkat awal kehidupan. Betul ya Tuan ya? Betul. Jadi alhamdulillah pada pagi ini dibawakan dengan tajuk tersebut menarik dan terasa tidak sabar untuk mengetahui apakah ketiga-tiga perkara yang dimaksudkan itu Tuan. Jadi sebaiknya dan Bisai Tahtu untuk memulakan ini kami serahkan kepada Tuan untuk menjelaskan tema kali ini. Silakan Tuan. Alhamdulillah, terima kasih. Ya, sama. Tajukan ini sebenarnya saya terinspirasi daripada ibadah puasa yang sedang kita ni jalani pada masa inilah. Dari pengajaran, pelajaran yang diambil lah, hikmah di sebalik ibadah puasa yang kita ni jalani inilah sebenarnya. So secara umum itu saya mulai kepada 3 perkara, 3 hal yang kadang-kadang kita ni sudah orang umur meningkat, semakin meningkat, baru tak kita ni mulai menyedari perkara itu bah. Sebab di peringkat awal tu kita ni macam mana saya tadi baru menyebut tadi keadaan cuaca yang kering, panas pada masa ni ya. Jadi kalau kata ni, kalau nanti tak tunggu tak sekarang, kalau sudah keadaan cuaca lebih baik, tadi menunggu kan tu. Suatu kesilapan yang kedua tu, kata ni untuk menunggu sesuatu terjadi, sudah keadaan itu menjadi lebih baik. So tadi itu kesilapan pertama. So tidak menunggu, apa yang perlu kita ni lakukan? Itu yang kedua tu. So yang pertama tu selalunya untuk meraih apa yang ingin kita ni capai ni, kita ni perlu bekerja keras. Okay? So yang pertama lah 3 hal ni saya beritahu awal lah. InsyaAllah akan saya kupas nanti selepas ini lah. So pertama tu bahawa untuk kita ni meraih mencapai kebahagiaan dalam kehidupan ini, kita ni perlu bekerja keras. Bahagia itu tidak datang dengan sendirinya, tapi kita ni perlu berusaha dan seberapa daya untuk mendapatkan kebahagiaan yang kita impikan itu. Itu yang pertama. Yang kedua tadi pasal memanfaatkan peluang yang kita ni ada ni, bukannya menunggu baru tah. Dan yang ketiga tu untuk menikmati apa yang kita ni ada tu dan seterusnya mikirkan apa sebenarnya. So ini dah 3 hal ni. Macam kalau di peringkat awal umuran kita ni, peringkat kanak-kanak, peringkat remaja tu of course lah macam anak-anak macam tahu kan siuk siapa kana ataupun kadang-kadang salah asuhan, salah didikan apa. Tadi kadang-kadang jarang tadi itu yang saya maksud gagal mengambil pelajaran bahawa perkara ini sebenarnya ada cara yang lebih baik untuk kita ni jalannya lebih bahagia dalam kehidupan kita ni inilah. So itulah kenapa kita ni perlu tahu 3 perkara ni, sebab ia penting sebab untuk perkembangan kita ni, perkembangan kita ni dari segi pemikiran, perasaan, tingkah laku kita ni, supaya kita ni tu dari hari ke hari tu semakin menjadi lebih baik daripada hari-hari sebelumnya tu. Dan of course lah bila kita ni tahu apa hal tuju kita dalam kehidupan kita ni akan lebih mudah untuk mencapai kebahagiaan yang kita inginkan itu, dan lepas tu lebih dapat menjadi kehidupan ini dengan cara yang lebih memuaskan. So secara umumnya tajuk yang ingin saya kongsikan pada pagi ini artinya adalah pelajaran-pelajaran yang paling asas, yang fundamental dalam kehidupan kita. Pelajaran yang kita ni ambil yang sangat signifikan untuk kita ni meraih kebahagiaan dalam kehidupan kita ni. Jadi itulah, jadi matlamannya bila kita ni dapat meraih ketiga-tiga ni, insyaAllah kita ni akan dapat mengaplikasikan dalam kehidupan kita ni. Di awal tadi saya ada kaitan dengan apa namanya ni ibadah puasa yang kita ni lalui pada masa ni. So maksudnya ibadah puasa ni di peringkat awal macam ni kita ni itu disuruh berpuasa daripada pukul selepas sahur atau pukul 4 lalu tu
pukul 5 waktu subuh tu sampai pukul 6 3:30 tu. So, jangka masa yang lama. Kalau kita lihat di mana ni masa ni IG mana-mana kan yang baru revert, yang baru meluk agama Islam ni, orang tu cukup kagum. Wah, macam mana kekuatan kan. Kita ni yang sudah terbiasa dengan keadaan ni menjadi perkara biasa sudah berpuasa tu. Tapi orang yang baru menjalani pernah ataupun dia mencuba-cuba dia sangat kagum. Ini satu hal yang mengagumkan untuk habis dia. Suatu arti kita itu yang maksudnya tu kita ni yang saya terinspirasi dari puasa ni itu bah. Awalnya kita ni perlu mempersiapkan diri, bekerja keras untuk kita ni mencapai supaya sampai kepada penghujung Ramadan itu tadi. Itu antara kemuncaknya lah mendapat malam Lailatul Qadar apa tu. Tapi sebelum menuju ke sana kita ni perlu mempersiapkan diri kita ni secara mental dan fizikal dan mental, rohani dan mas kita ni. So awalnya kita ni mungkin memikirkan betapa payahnya untuk kita ni berlapar dagang. Masih lagi fizikal tu. Masih lagi mental, fizikal saja. Tapi kalau sudah hati itu, hati kalbu yang mengambil alih, jadi indah lagi kita ingatkan lapar dahaga itu. Yang kita ingat saja untuk ketani itu semakin mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. So artinya itu yang proses saya tadi itu. Proses awal ini kita akan bekerja keras dan insyaAllah selepas itu kita akan menikmati apa yang adanya itu dan seterusnya menjadi kehidupan kita ke hadapan lagi. Jadi itu hikmah yang saya rasa yang besarlah daripada puasa yang kita lalui menjadikan kita individu yang lebih baik daripada sebelumnya insyaAllah. InsyaAllah ya. Jadi alhamdulillah ya Tuan telah pun menjelaskannya tiga pelajaran hidup ya yang banyak orang gagal faham di peringkat awal. Jadi tadi Tuan ada menyebut mengenai dengan bekerja keras ya untuk bahagia. Mungkin boleh Tuan kongsikan lagi secara teliti details mengenai dengan perkara ini. Okey. Lagi semula kisah tentang bahagianya. Kita kadang-kadang kita ni maksudnya gagal faham tu. Ambil dah untuk bahagia saja, meraih kebahagiaan dalam kehidupan ni. Jadi kita ni dalam kepala kita ni tu untuk bahagia tu saja, Itu yang kita ni capai. Sedangkan sebenarnya apa yang lebih penting itu adalah proses perjalanan kita ni untuk menuju ke sana tu. Bukannya menunggu bahagia. Kalau kau menunggu tu anda mau kesampaian lah. Jadi sebenarnya kalau saya tu ada dua hal ni tadi. Sini bahagia tu adalah hasil yang ingin kita inginkan, tapi kita ni akan melalui proses yang panjang ni tadi. Which is sama macam berpuasa. Kata berpuasa dulu bekerja keras apa. Macam puasa ni salah satu-satunya ibadat yang orang dia tahu kita ni puasa. Sebenarnya orang tahu walaupun kita ni kata ni berpuasa, tapi orang mana tahu sebenarnya. Bandingkan dengan ibadah lain. Ambil macam sembahyang. Kalau sembahyang orang nampak. Naik haji orang nampak. Betul. Kata ni bayar zakat orang nampak. Betul. Tapi puasa walaupun puasa masa ni tapi tidak nampak pasal di belakang boleh saja tu Allah Taala saya tahu. So ia sebenarnya satu proses pendidikan, proses satu mempersiapkan diri kita ni untuk yang menjadi individu yang lebih baik. Betul. Artinya kita ni lebih untuk percaya kepada diri sendiri saja sebenarnya melalui aturan. So melalui ini macam penyekolahan kita ni di sekolah dalam puasa ni menyekolahkan kita ni untuk mencapai bahagia di penghujung Ramadan tadi. Jadi untuk menuju ke sana tu kita akan melalui berbagai cabaran, ujian dan mungkin rasa tidak selesa. Jadi sebenarnya not so much anak saya itu bertanya, macam mana caranya adakah doa-doa atau cara supaya dia lapar misalnya. Memang ada pula kalau ada diajarkan tadi baca surah Inna A'tainakal Kautsar 7 kali tiupkan ke air, insyaAllah akan rasa kurang ada agak itu mengambil ibarat lagat Al-Kautsar itu betul. Itu sebenarnya instead begitu tu saya beritahu saya dalam ibadah puasa ni not so much itu untuk kita ni jangan merasakan dahaga. Itu yang kita ni maukan betul. Kita ni mau merasakan lapar itu, bukan menghilangkan, mengurangkan. Yes, mengurangkannya tapi dirasakan, feel rasakan macam mana ni laparan ni. So bila kita ni dapat merasakan cabaran, ujian atau pain itu, itu yang akan mendewasakan kita ni. Jadi artinya bukan hanya kita ni untuk kalau ambil kerjaan kita ni bahagia kita ni untuk bersungkai itu. Sungkai itu sekali saja, tapi sebenarnya proses yang kita ni laparan yang perlu kita ni maknai dengan baiknya. Sama macam kalau setelah tadi berjaya berpuasa selama 30 hari, lepas tu di hujungnya tu kita ni akan hari raya kan. Hari raya itu sekali saja. So kalau silap kalau kita ni persiapan selama 30 hari kita ini persiapkan diri untuk hari raya ini saja, Padahal sebenarnya yang sebenar-benarnya itu adalah proses yang 30 hari ini. Itu hadiah anugerah dari Allah SWT untuk kita ini meraihkan kejayaan kita ini. Tapi bukan itu tujuannya berada di sini. So itu yang pertama. Artinya
untuk meraih apa yang kita ni impikan dalam kehidupan ini. Semua ni proses tadi, cabaran, ujian, ketidakselesaan ni perlu kita ni terima, akui, embrace itu yang membuatkan kita itu insya-Allah akan menjadikan kita ni lebih matang, menjadi lebih bersedia untuk menghadapi apapun bentuk ujiannya tu. So bukannya akan dihilangkan segala bentuk ujian itu. Sebab tu dalam anak ni kalau dalam mendidik anak pun sama juga. Kalau selalunya lah kalau ibu bapanya dulu orang yang susah so yang seolah-olah dia mau anak-anaknya tu melalui kesusahan itu pasal dia sudah merasai. Sebenarnya silap je tu, sebabnya anak itu perlu belajar daripada kesusahan itu. Kalau kita diberikan serba kecukupan, hati itu alamak indah akan dapat merasai macam mana payahnya tu, apa maknanya hidup dalam susah itu dibandingkan orang itu tu orang yang hidup serba kecukupan. Sebab tu ada banyak kata ni dia antara orang yang gagal dalam kehidupan itu serba kecukupan, serba cukup sebelum ini. Berbandingkan orang yang melalui berbagai halangan, berbagai ujian dalam hidupnya ni, insya-Allah orang tu akan lebih berjaya. So artinya untuk bahagia berjaya ni, katanya ujian-ujian itu yang akan mematangkan kita ni, mendewasakan kita ni. So silapnya saya tu dia gagal yang pertama ni, kita ni tu gagal, kata ni kan seolah skip melompat hal ini untuk terus untuk meraih bahagia indah. So artinya untuk kita ni mencapai bahagia tu kita ni perlu bekerja keras. Kerja keras untuk mencapai kebahagiaan itu. So tu ada satu very good ada latihan-latihannya lain yang sudah dibuktikan secara saintifik bahwa kalau untuk kita ni bahagia tu macam instead of melupakan ni, kita ni macam kita ni mulai mendoakan orang lain. Bila kita mendoakan orang tu, kita ni benar-benar berempati dengan orang tu. Kita ni mula mensyukuri apa yang kita ni ada. Bila kita mensyukuri itu, syukur Allah yang kita ada kita ni nikmati bersama. Suatu anulah, suatunya dalam masa yang sama bila kita ni sudah berjaya mengharungi proses ini tadi, ujian-ujian profesional itu yang akan memberikan satu bentuk kekuatan arah kita ini, memberikan satu daya tahan, resilient. Dan ini akan membentuk karakter kita ni, perwatakan kita ni yang tahan uji, tahan menghadapi sebarang ujian ini. Disebabkan tadi pelbagai halangan yang terpaksa kita ni lalui itulah. Suatulah sebagai suatunya untuk kita ni yang pertama tadi, pelajaran yang pertama ni untuk bahagia itu sebenarnya ia perlu pada usaha kerja keras. Ia tidak akan terjadi cuma itu saja, tapi perlu kita ni usahakan, ikhtiarkan dalam apapun saja, dalam perhubungan pun sama. Hubungan kalau kita ni insyaallah sudah dengan kasih sayang cinta saja tidak memadai, tapi perlu usaha secara sedar untuk kita ni macam mana kita ni membahagiakan rumah tangga tu, macam mana kita ni menjayakan keluarga tu, macam mana untuk berjaya di sekolah. Semua ni perlu dirancang dengan baik dan berusaha dengan kerja keras, insya-Allah kita akan meraih. So bukan ia akan terjadi macam itu. Itu pelajaran yang pertama. Jadi memang kita faham seperti yang dinyatakan oleh Tuan tadi, merasakan momen ataupun konsep berpuasa yang sesungguhnya yang mula-mula sekali dulu orang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya tu bukan saja menahan lapar dahaga tapi menghayati rasa lapar itu sendiri Tuan. Jadi bila kalau Tuan fikirkan, kadang-kadang kita ni menjalani kehidupan ini seadanya sahaja tanpa usaha yang benar-benar bermakna yang telah pun disampaikan Auda. Jadi Tuan, bagaimana pula dengan pelajaran kedua yang Tuan nyatakan tadi, iaitu kita perlu mencurahkan segenap jiwa dan raga untuk menciptakan momen-momen yang luar biasa dalam perkara-perkara yang mungkin nampak biasa sahaja. Jadi menurut pandangan ataupun pendapat Tuan sendiri, mungkin dapat dijelaskan, silakan. Hebat soalan itu. Itulah. Okey. So ini pelajaran yang kedua. Pelajaran kedua ni tadi macamnya tadi ada sudah bagi bayangan-bayangan kalau tadi dalam berpuasa kalau kata ni mendapat lapar itu yang jadi pengajaran kata ni. Tapi kalau kata ni rasai ataupun kata ni maknai, kata ni memaknai kelaparan apapun dia tu, itu yang akan insya-Allah menjadi apa yang kata dia itu jadi nikmat instead of payah melaparan ni, tapi yang menjadi nikmat pasal itu hati kita ni, kalbu kita ni sudah terhubung secara langsung dengan yang menyuruh kita ni berlapar dagang Allah SWT. So artinya karena yang pertama ni tadi macam tu yang kita ni kan dalam bulan puasa ni kan kita ni disuruh untuk mempersiapkan diri untuk menghadapi malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Betul kan? Tapi dah kalau kena menunggu kan tunggu tasana karangannya. Kita ni akan melupakan keadaan-keadaan momen-momen yang kita ni ada pada masa ini. Ni macam kan setiap hari ni kita ni ibadah kita ni lebih 70 kali lebih baik daripada hari-hari biasa. 70 kali ganda. So kalau tadi kena menunggu untuk ke sana tu tadi kan melupakan mungkin saja ada peluang-peluang di sini.
untuk kita ni menjadi lebih baik itu. So artinya pelajaran yang kedua ni, kalau kita ni mahukan sesuatu, kita ni kanan daripada ibadah puasanya, jangan kita ni hanya mengharapkan itu pemberian anugerah daripada Allah SWT. Yang disuruhnya tu kita ni untuk bekerja keras, berusaha seberapa daya untuk kita ni menjalani kehidupan kita, menghidupi kehidupan kita ini dan memaknai apapun yang kita lihat itu maknai, terima dengan baik, dengan terima dengan sepenuh jiwa raga tu, sepenuh hati. Oh, wanita sudah pemberian Allah Taala. Kalau macam payah tadi, payah mana tanpa sebelah pedagang. So maknai, oh macam mana rupanya keadaan ya, macam mana keadaan anak di Palestin masa ni, macam mana orang-orang yang keadaan susah, yang orang kais pagi makan pagi, macam mana keadaan tu kita ni memaknai. Bila kita ni memaknai itu yang menjadikan kita ni ada karakter kita ni menjadi individu yang lebih baik daripada orang lain. Okay, so artinya yang pelajaran kedua ni maksudnya apapun yang kita ni lakukan dalam kehidupan ini, kita ni perlu membuat dia sepenuh hati. Kalau dalam solat dengan khusyuk tu, dalam ibadah puasa ni kita ni maknai semua yang kita dibuat itu. Sehingga dengan macam tu kita ni akan dapat mampu untuk mengubah keadaan yang biasa ni tadi menjadi luar biasa. Bukan hanya peluang-peluang tapi akan menjadi lebih baik lagi. So bukan itu lawannya kan, lawannya kita ni memanfaatkan masa yang kata itu, lawannya itulah menunggu. Kata ni menunggu sesuatu terjadi, menunggu tadi. So menunggu itu tahu. Bila kata menunggu untuk sesuatu terjadi, itu tu kata ni kehilangan peluang yang ada pada masa ni, dan ia menghalang kata ni untuk terlibat sepenuhnya dalam apapun yang kata ni dalam pekerjaan kata ni itulah. So itu mindset tadi menunggu tadian ya, itu yang perlu kata ni ubahlah. Artinya kalau tadi kan mau berjaya dalam kehidupan ini, jangan menunggu sudah aku jadi pandai sekarang. Jangan menunggu sudah aku yakin. Tapi cari peluang. Kena itu jawapan kepada anunya tu. So dia gunakan peluang yang ada ni. Kita ni manfaatkan sepenuhnya peluang yang ada ni. Jangan menunggu untuk aku belum berapa confident untuk bercakap di depan. Jangan ditunggu sebab confident itu adalah terhasil daripada tindakan-tindakan, langkah-langkah konkret yang kita lakukan dari awal. Bila kata ni buat dulu, itu yang akan untuk kita ni menjadikan lebih berkeyakinan. So, jangan ditunggu jadi yakin baru tak. Jangan tunggu sudah pandai baru tak. Ataupun adunya jangan tunggu kaya baru tak akan bersedekah. Tunggu awal-awal ni bersedekah dulu. Sedekah bukan jangan tunggu kaya baru kan sedekah, tapi sedekah sampai jadi kaya. Itu ada salah seorang ulama tu dah. So, which is ada kisah tu, kisah yang menarik juga si Bill Gates lah, Microsoft tu yang pencipta Microsoft Windows dia, si Bill Gates. Ya masanya belum kayanya tu, ia pernah membeli surat khabar. Tapi pada masa tu belum yang tadi itu belum bosan lah. Jadi surat khabar itu dia terbalik. Jadi pekedai yang jual surat khabar itu pun tahu sudah kami. Bahkan dapat ambil tanya saja dia, I'll pay dengan Allah yang membayar sejalahnya surat khabarnya itu, berapa saja surat khabar. So sudah berpuluh tahun selepas itu Bill Gates dia orang kaya raya. Okay? Dan ini sebenarnya terkaya, terkandang siapa ya? Oh terkandang ya, sudah terkandang tu dia ganya orang ni semula. Kau tahu kenal aku nya? Kenalnya, Bill Gatesnya. Dah kau sebut apa saja meminta apa saja aku dia akan membaginya. Kalinya orang itu jawapannya tu yang adulahnya Bill Gatesnya. Kau masa aku bagi rahmunya dulu, kau masa tu tidak ada apa-apanya. Ini now kau ada segala-galanya. Sama macam saya masa tu aku tidak ada apa-apanya, tapi aku membagi. Atau membagi masa datang tu dah lebih baik. Sesuatu itulah yang kedua tu lah. Artinya kita dimanfaatkan sepenuhnya apa yang ada pada masa ini untuk kita ni bukan menunggu tapi manfaatkan apa yang katanya ada. Alhamdulillah ya. Jadi kita telah pun dengarkan perkongsian tuannya pelajaran pertama dan kedua, dan seterusnya ini tuannya sebentar pun tuan katakan tadi, untuk kita ni mencapai kebahagiaan kita ni jangan menunggu, kita ni perlu berusaha untuk mencapai tersebut. Jadi mungkin boleh dikongsikan sebagai kesimpulan itu hidup perlu diteruskan. Pelajaran ketiga ini silakan. Okay, so sebagai adalah dengan masa yang ada ni, artinya last kali itu tu kalau bahasa Brunei buat apapun itu buat, jangan menunggu kata ni bisa dulu apa sempurna dulu ke apa, bukan, tapi dibuat, dan proses pembaikan itu akan berlaku selepas satu. So ini adalah tiga hal, tiga pelajaran yang orang yang kata ni boleh namanya tu kata ni pelajarilah dalam bulan puasa ni, antara pelajaran yang besar lah dalam bulan puasa ni yang boleh kata ni ambil untuk kata ni serapkan kata ni dalam kata ni aplikasikan dalam kehidupan kata ni. So insyaallah bila kata ni ada pemikiran mentaliti
aktiviti macam mana ni, insya-Allah ia akan menjadikan kita ni menjadi lebih produktif untuk dalam mengharui kehidupan kita ni dengan baik. Itu pelajaran berpuasa kita ni tadi tu. So dari tiba ada tiga hal tu. So saya ambil dululah sebagai pengajaran bersama kita ni pada alhamdulillah untuk kita ni menjadi individu betul petani memberi tumpuan kepada perkembangan ketani, dan bila ketani sampai ke penghujung nanti sudah berjaya melalui ibadah puasa ni, ketani meraihkannya. Sama macam kehidupan petani, apapun kejayaan ketani, sekecil mana pun kejayaan itu ketani diraihkan. Sebab bila ketani meraihkan itu memberikan satu bentuk kebaikan, kepuasan kepada ketani untuk mencapai yang lebih baik lagi selepas itu. Amin ya rabbal alamin, itu yang kita harapkan Tuan ya. Alhamdulillah. Baik, dengan penjelasan yang telah pun dikongsikan oleh tetamu kita, alhamdulillah, dengan bawakan tajuknya kali ini 3 pelajaran hidup yang banyak orang gagal faham di peringkat awal kehidupan ini. Sebetulnya ada lagi sebetulnya mungkin ingin dikongsikan, tapi memandangkan masa ketani sangat terhad sekali. Boleh. Ya. Tinggal 2 minit saja lagi. Tinggal 2 minit. Ada lagi. Ya, mungkin boleh Tuan ingin menambah sedikit? Ya. Okey, so terima kasih atas peluang saya Danila. So terima kasih. So ini pun poin-poin yang penting juga. So artinya karena pelajaran daripada puasa tadi ya. So artinya Allah itu sedang mempersiapkan ketani. Diajarnya ketani itu bersusah payah di peringkat awal, dijanjikannya dengan satu kebaikan di ujung harinya. Tapi bila kamu mencapai amalan ini, insya-Allah akan diberikan kepada ni. Tapi itu pelajarannya saya yang ketani ambil ni. Untuk ketani berjaya, ketani perlu bekerja keras. Tapi jangan hanya untuk mencapai ujungnya ni, tapi proses itu perlu ketani maknai. So ini adalah prinsip growth mindset terus berkembang. Bila kami mengambil prinsip growth mindset ini, insyaAllah kita ini akan berjaya dalam kehidupan kita ini, melalui kehidupan kita ini. Manfaatkan setiap masa yang kita ini ada ini sepenuhnya untuk kita ini meraih kejayaan masa akan datang. So insyaAllah dengan misalnya nanti kita ini akan dapat lebih mengawal kehidupan kita ini itu, bukan hanya autopilot, maksudnya itu membiarkan siapa yang terjadi itu dibiarkan saja, tapi kita ini perlu menjiwai, memaknai setiap apa yang berlaku terjadi kita ini itu untuk mencapai tadi impian, aspirasi kita ini, penghujung kita ini itu untuk menjadi yang lebih baik itu tadi. Suatu yang arti sesuatu secara ringkasnya lah apa yang saya masukkan sebagai tiga pelajaran dalam kehidupan kita ini itulah supaya kita ini orang indah tu dalam mana indah. So ringkasnya perlu bekerja keras, manfaatkan peluang yang ada, dan yang ketiga tu ada present moment itu, momen, manfaatkan sebenarnya momen yang ada tu untuk berjaya, insya-Allah. InsyaAllah InsyaAllah, menarik sekali. Alhamdulillah ya. Jadi itulah ya antara 3 pelajaran hidup ya yang perlu kita terapkan dalam kehidupan kita, iaitu bekerja keras untuk bahagia, rebut peluang setiap saat, dan juga hidup kita ni perlu diteruskan. Jangan menunggu untuk mencapai, tapi kita ni do the action, buat tindakan, dan juga insya-Allah ya kita akan berjaya dan juga mencapai kehidupan kita ya. Oh, termotivasi Intan ya. Alhamdulillah. Saya faham sebetulnya, saya faham Intan sebagai seorang dalam pengusaha kecil, saya faham. Baik, jutaan terima kasih kita ucapkan kepada Yang Mulia Tuan Rusli bin Bujang, merupakan kaunselor profesional kita pada pagi ini. Sekali lagi Tuan, jutaan terima kasih ya dari Rampai Pagi mengucapkan, dan selamat menunaikan ibadah puasa juga pada Tuan. Ya, insya-Allah sihat walafiat. Amin. Amin ya rabbal alamin.